Ya, siap. Ya. Ya. Ada di dalam, kena.
Indonesia keluar. Iya. Jangan lah. Hati-hati lawan. 7-2-3. Balas sama power. Sedikit. 7-8-4 putar. Sambung. Iya. Sambung. Sambung. Pemilik kah? Buat ya, masih ngambil kakari Sarah Ding, ya. Satu, nongkat, kenapa? Dek, kiki, aduh. Kiki, Odet, atasnya Odet. 7-4-4 utama. Iya. Ada timur, salah lagi. Nongkat, kenapa? Atau Pak Nura, tuan penonton. Ada di luar, Pak. Mereka dapat tri bendera. Kemarin gol nyantap Pak Jali. Hati-hati dalam pak. Jaga. 7-18. Iya, Satin. Nah, hati-hati lawan. 7-06 Satin. Dewa lupa. Iya. Hati-hati luar. Lompat kena. Sam. Ya, dalam pesawat masih sam. Dalam. Iya. Iya dalam. Napa kena putra? Ini bayu mal beli ruku. Hati-hati. Ya. 7-2-3. Main pengturasnya. Ini 7-2-4 utama. Tanjung dan Tanai. Hati-hati malah pasti dalam. Nombak 640 nombak kena. Mana kena kebaik matin. Belah tetar. Iya. Iya. Putra baru dalam. Nombak kena. Tak kena penyai. Hati-hati dalam. Jaga luar. Ya stop. Hati-hati luar betul. Keluar. 7-2-9. Ya. Jati dalam. Tanjung Mas. 6-6-4. Tanjung Mas. Ya. Hati-hati luar tak. Jaga dalam. 6-9-7 bintang safari kepunyaan Bos Do Kakalis Tarusa. Jaga dalam, hati-hati mas. 6-4-5 3 putra. Uya, tanda ditarik. Pekeke Haji. Pekeke Haji. Kenal Haji ya. Atau iya. Ya, Pak. Otes. Otes, no? Masih dalam. Iya. Hati-hati dalam. Dalam. Noka, kena. Jaga dalam. Di dalam. Ya. Dalam. Noka, kena. Sangat betul dalam. Dalam. Noka, kena. Cinderella. Patut kota. Hati-hati dalam, Jos. Dalam, Jos. Awas. 7-4-2. Dalam terus. Dalam. Nongkak kena. Dewa Intan. Berubah ke Node tadi. Melihat apa? Tentengnya. Dalam, Jos.
Jalan Pati. Jalan Nongka Kena. Pati Nyabau 5 deh.